Leva. Una sub. Huh. Oh. Finaya. Oh. Huh. Finaya. Zarkini. Oh. Ah. Zarkini. Ah. Unisub. Oh. Unisub. Finaya. Oh. Yigla. Uuk. Zarkini. Yigla. Ah. Yigla. Finaya. Oh. Hmm. Oh, Miaxa. Yigla. Zarkini. Ah. Zarkini. Ah. Oh, Peliva. Chelky. Umanu. Afflin. Ayabo. Ulak. Sabachi. Oh. Borf. Zarkini. Ah. Yigla. Hooray. Ulak. Duroy. Lemtim. Unisab. Oh. Finaya. Oh. Yigla. Ulak. McTate. Peliva. Zarkini. Ah. Unisub. Oh. Yigla. Yigla. Zarkini. Ah. Geshla. Suna. Lemtim. Suna. Finaya. Oh. Finaya. Oh. Unisub. Oh. Zarkini. Ah. Ulak. Finaya. Oh. Ulak. Minkoya. Lemtim. Zarkini. Ah. Bachi. Naborf. Eva. Suna. Ashla. Yabiminak. Dag dag. Lemtim. Sule. Flurbin darf, oh mobsy flobsy. Pulino. Ulak. Febinay. Wa.
Waga Frooch. Oh, Leva. Snibara Watanini. Sarkini. Lamina Exe. Ah. Rekalulu Saquinario. Lemton. Olibar, Zamonis Arrow. Shelkies.